Kereta banjir, macam mana kau nak kenal kereta banjir? Perhati banyak-banyak. Jadi ramai Yuska-Yuska kat luar sana mungkin marah kat saya. Marah lantak kau lah nak marah kan. Yang penting kau semua mesti tahu bagaimana nak mengenali kereta banjir. Sekarang kereta banjir paling utama saya bagi tahu, kalau kau tengok, kau kena tengok seat belt ni. Seat belt. Jom kita tengok seat belt dia. Macam mana kita nak mengenali kereta banjir, Bek? Seat belt ni, Bek. Dia hitam kan? Kau tengok hitam, cantik tak? Tengok. Cantik tak? Tengok. Look yang fresh. Kenapa malu? Video tu. Okey, kita tengok, Bek. Seat belt ni, kalau kau tarik habis, Bek. Kau tarik habis kan? Dia panjang, Bek. Sampai terkeluar, Bek. Tarik sampai boleh keluar lagi ni. Aku boleh tarik lagi ni. Malah nak tarik kan. Boleh tarik lagi ni. Sampai keluar dia boleh pergi, Bek. Jadi, anda kena tengok kat sini, Bek. Kalau sekiranya sini macam air liur basi, Bek. Kalau ada lah. Ni tak ada air liur basi. Dia seat belt ni susah nak cuci, Bek. Kalau masuk air kan. Kalau kau tenggelam air 2 hari, 1 hari. Dia akan jadi macam banjir. Dia akan jadi macam air liur basi. Alio basi isteri kau tu. Alio basi dia. Isteri kau. Jadi, apabila kita lepas, seat belt ni dia akan turun bawah, Bek. Dia turun bawah, dia akan ada kat sini. Jadi, sekiranya banjir tu, kereta kau tenggelam sampai kat sini, Bek. Air sampai kat sini, kena seat apa semua. Yang ni boleh cuci. Semua boleh cuci. Bek seat belt saja. Banyak orang tak perasan macam mana nak cuci. Dan dia susah nak cuci. Dan orang tak cek, Bek. Orang tak cek. Orang tarik kan? Okey, pakai seat belt. Pakai sekat tu je. Sedangkan boleh tarik jauh lagi ni. Boleh tarik lagi ni, Bek. Boleh tarik lagi, Bek. Panjang. Kalau, yang tu pertama. Kalau kata seat belt ni dia cuci, sekarang seat belt banyak tau. Kiri, kanan, belakang, depan. Jom kita tengok seat belt. Sini pun ada seat belt, Bek. Maknanya kalau tenggelam belakang, tenggelam depan, boleh tarik, Bek. Kau tengok alio basi dekat sini, maknanya kereta tu sah banjir, Bek. Jadi kau janganlah marah kau Yuska tu. Kau cakap kau tak nak lah. Tak nak kereta ni lah, ada kereta lain tak? Dia macam tu. Sama. Seat belt orang tak perasan. Yang ni rahsia, betul-betul rahsia. 28 tahun, Bek. Aku tengok, aku tahu. Seat belt tu memang tenggelam. Dan tak ada orang tukar seat belt. Mana nak tukar seat belt? Tak ada spare part seat belt. Dia pakai seat belt tu je. Paling tidak dia gonyoh dengan buh gigi je. Kau tengok, kita minum dulu.